minum teh apa semua. Lepas tu semua duduk bahagian belakang rumah. Okay, bahagian luar. Saya tengah masak untuk makan malam. Lepas tu tiba-tiba saya dengar macam bunyi. Jadi saya pun cuba tengok apa benda tu. Saya nampak bilik dan bilik dah start berwarna oranye dan asal. Jadi saya terus lari keluar panggil semua orang dalam pukul 8 lebih ke 9 ni. Kami juga cuba padamkan api dengan balbi, air, gili-gili. Memang kebakaran ni memang agak pantas. Saya ingin meminta bantuan daripada pihak-pihak NGO, mungkin daripada pihak-pihak negeri untuk dapat membantu kami dalam menyelesaikan masalah pendapatan sementara ataupun daripada segi pemakanan serta perubatan dan yang lain-lain lagi lah.